بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا Wahai manusia. Wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakanmu daripada diri yang satu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah syarala ilaha illallah. Syarana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan peluang hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari ini. Kita bersama dalam My Quran Time yang dibawakan daripada Studio TV Al Hijrah untuk sama-sama kita melihat kepada permulaan kepada surah keempat surah An-Nisa sebagai satu daripada surah yang ada di dalam Al-Quran sebanyak 114 untuk kita meneruskan bibit demi bibit perjuangan demi perjuangan langkah demi langkah untuk kita memahami ya intisari daripada hidayah Allah Subhanahu taala. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tarmizi Abdul Rahman Ustaz? Alhamdulillah. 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 alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah kita berada pada surah baru Ustaz. Oh subhanallah. subhanallah. Ya surah yang panjang juga ya, ya tetapi kita sudah selesai dengan ya. surah Al-Baqarah dan juga surah Ali Imran Kalim. dua surah yang digelar Zahrawain uh -huh. ya dan kali ini surah An-Nisa dan surah kelima nanti surah al-maidah lebih kurang sama ya, betul. cara isinya betul. ya uh, pada dua surah berbeza masih panjang ya. tapi tak sepanjang surah al-baqarah ya, ya jadi alhamdulillah pada hari ini kita bersyukur pada Allah Subhanahu taala di mana surah an-nisa ini adalah surah yang mengingatkan kita kepada hidayah yang kita minta dalam betul. fatihah tadi ustaz ya ihtinallastaqim tunjukkanlah kami jalan yang lurus maksudnya apabila Allah menyatakan kalau nak jalan yang lurus itu hidayah itu Allah jawab dalam surah al-baqarah alif Mim, saya tidak tahu. Yang tahu hanyalah Allah untuk kita mendapat hidayah. Maka kalau kita jaga surah Al-Baqarah itu kita akan dijaga hati kita, cara kita ya, ya, bermuamalah dengan manusia, dengan Allah. Dan pada juz yang ketiga pada surah Al-Baqarah berkaitan dengan infak dan juga menjauhkan daripada riba. Ya. Dan pada surah Ali Imran, cara ringkasnya bercerita tentang prinsip tentang kebenaran. Sehinggakan pada ayat yang terakhir daripada surah ali imran ini ayat yang ke-200 wahai orang beriman ya. isbiru ya sabarlah ingatkan sesama kita bersabar dan bertahan teguh bertakwa pada Allah laakum La ya jadi di sana ya ayyuhalladzina amanu permulaan surah an-nisa yang ya. ustaz baca sebentar tadi ustaz ya. yang kita akan baca sekali lagi nanti ya ayuhan nas ya, ya ayuhan nas dan ini membawa kita kepada sinopsis bagi halaman yang ke-77 pada hari ini mari sama-sama kita perhatikan iaitu pada ayat yang pertama Allah menyatakan tentang Allah mengingatkan kesatuan asal usul manusia, kesatuan suami isteri dan ikatan kekeluargaan yang perlu diperjuangkan pada setiap masa. Ini adalah ayat pertama. Dan yang kedua pada ayat kedua menyerahkan kembali harta anak yatim. Ya, ini adalah tema bagi surah An-Nisa ini sendiri, perjuangan kepada hak wanita, anak yatim dan haram memakan harta anak yatim ini manakala pada ayat yang ketiga hingga keempat kebenaran untuk berpoligami ya satu perkara yang besar usah saya tetapi kita nak memahami dalam uh, erti kata yang jelas daripada surah an-nisa agar kita tidak menyalahgunakan kemudahan yang Allah beri tetapi ia adalah untuk ...untuk kita membantu dan memperjuangkan hak di dalam masyarakat. Dan pada ayat 5 hingga 6, larangan menggunakan atau menyerahkan harta kepada orang safih. Okay, apa maksud safih? Kita akan bincang nanti. Anak kecil dan setara dengan mereka kecuali apabila mereka memiliki ar-rushd. Maksudnya ya, kematangan. kematangan. Jadi, Alhamdulillah itu adalah ringkasan uh, 5 hingga 6. Ya. Dan 6 ayat kita dalami dahulu pada hari ini pada halaman ke-77. Mari sama-sama kita baca daripada ayat 1 hingga 4 untuk sama-sama kita memahami surah yang bercerita banyaknya satu tentang etika sosial di dalam Islam, macam mana kita nak menguruskan keluarga, masyarakat dan yang keduanya masalah terbesar dalam masyarakat. Kalau kita nak bina keluarga masyarakat yang bagus, cabaran besarnya ya. dalam surah ini ada banyak cerita Maha. pasal orang munafik. Allah Allah. Hmm, ya, orang munafik ini dia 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 masuk Islam tetapi yes, perangai dia itu tidaklah mengikut pada peraturan sehinggakan dia boleh memporak-porandakan keadaan masyarakat zaman dahulu dan juga pada zaman ini yang kita harap kita jauh. Ya, sama-sama kita baca ayat 1 hingga 4 dan jangan lupa kita share Ustaz yes, ya. Ya, baik. Klik butang share sah. Klik. Terima kasih kepada Ustaz uh, Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahabat, -sahabat al-Quran semuanya uh, hari ini kita masuk surah uh, An-Nisa dan kalau kita perhatikan ustaz dan juga para perantau sekalian dalam surat yang ke-77 yang kita nak baca pada hari ini uh, semua akhir uh, ayat itu dia mad ايwat ah mad ايwat uh, itulah kita baca dengan kad mad dua harakat Hmm. Jadi kita tak boleh panjang contoh kalau kita nak bertarannum macam mana sekalipun tak boleh contoh panjang kita baca alaikum raqiba lebih tak boleh sat Dia ya, dua saja saja dua, sahaja, dua ya. harakat jangan dua rakaat oh <tik> itu panjang sangat sangat kalau dua rakaat tu <tik> alaikum raqiba masyaallah Tapi masyaallah itu tak tak boleh exat ya tak boleh ya macam tu tak boleh tak boleh jangan-jangan jadi itu sebabnya kena belajar lagi ni Masya tak boleh lah saya baca di sana sat ya tetap Allah. di sini subhanallah Baru di sana dah sedap baca ya. Subhanallah. Okey, kita nantikan nanti Fazrul akan perdengarkan eh. Ya. Baik. Jadi insyaAllah mari kita sama-sama ayat yang pertama sehingga ayat yang keempat saya. Yes. Ya, Pertama yang hingga keempat. ayat keempat sahabat-sahabat Al-Quran semua Mari kita baca sama-sama dah masuk Surah An-Nisa ni Saya harap dan saya yakin dan percaya Tuan-tuan dan perempuan dah boleh baca Bahkan boleh ikutlah Antara ranum yang kita cuba kongsikan saya tak apalah sat belajar sikit-sikit sikit-sikit ha, koh koh kan? kata orang kata ni koh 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 wah kalau kamu saya sebut slowly slowly sat slow masyaallah okey <laughs> baik kita okay, nak cuba baca uh, pagi ni eh uh, sekarang ini, maaf saya dengan taranum hijaz insyaallah ha oh. a'udz billahi minasyaitonir rajim بسم يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ ۖ مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا ۖ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقيبًا وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى انه كان حوبا كبيرا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحده او ما ملكت ايمانكم ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا وَآتُوا النِّسَاءَ صَدَقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فان طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه, فكلوه هنيئا مريئا صدق الله العظيم team begitulah bacaan daripada ayat pertama hingga ayat keempat Ustaz ya daripada surah An-Nisa surah yang keempat yang kita mulakan yes, pada hari ini jadi kita sudah bertukar kota Ustaz ya quota oh, pasal bila cakap tentang surah ini surah ini adalah apa binaan-binaan ya. ataupun dinding ya. bagi sesebuah kota. Ya, ha, contohnya kalau kita pergi Ipoh, ya. kita nampak binaan-binaan begitu. Ya. Kalau kita pergi ke London contohnya, ya, ya, kalau usah pergilah saya tak pernah sampai lagi kan. Jadi sebab kalau kita sampai ke sana, kita ya, akan ya, macam eh macam sama konsep binaannya. Ya, pasal apa? Pasal Ipoh dan juga di London ya. itu, dia ada binaan-binaan uh, yang hampir sama kerana ya. uh, binaan di sana British dan di sana pun British. Ah ya. ha, jadi bila kita pergi ke surah An-Nisa, ya ada perkara yang lebih kurang sama macam surah al-maidah. Yes, ada juga dalam surah an-nisa macam surah al-baqarah. Pasal bercakap tentang dalam surah an-nisa ini banyak cerita tentang uh, pengurusan keluarga yes. uh, berkaitan dengan anak yatim. Yes. Jadi ini juga banyak disampaikan di dalam surah al-baqarah. Jadi kita ada yang macam sama tapi ipoh dengan london tak lah. ustaz. Yes. Kalau tidak maksudnya tak payahlah kita sampai ke london Betul. kan. Tapi pasal saya tak pernah sampai, kita doalah ustaz ya Ambil. agar kita dapat menghargai konsep surah ini ya yang berbeza dan sudah pasti dalam surah an-nisa ini Allah mulakan tadi ya ayyuhannas wahai manusia bertakwalah kepada Tuhanmu allazi khalaqakum yang menciptakan kamu daripada jiwa yang satu iaitu ya. Nabi Adam alaihi salam ya daripada situ uh, apa Uh, hawa kemudian lahirlah insan-insan sampailah -insan, kepada zaman ini kepada saya kepada Ustaz Tarmizi yes, Ustaz ya yes. kita adalah wa khalaqa minha zaujaha yes. zaujaha daripadanya pasangan wa batha min huma okey ber min huma rijalan kathiran wa nisaa ya ada lelaki ada perempuan yang yang ramai jadi Allah mengingatkan perkara ini kerana ia bercakap tentang identiti kita manusia ya yeah, dan Allah ingatkan sekali lagi wattaqullah yang تساءلون به والارхам ya bertakwalah kepada Allah yang di mana kamu memohon meminta pertolongan selama ini bihi dengannya wal arham dan juga uh, hubungan kekeluargaan ha, menari ayat yang pertama lagi ustaz ya sahaja. Allah mula menyatakan rabbakum pada ayat ataupun baris pertama itu ya, tapi yang kedua tu wattaqullah ya. apa bezanya bezanya ke atas itu bertakwa iaitu mementingkan minta pertolongan pada Tuhan ya. Tuhanmu maksudnya Allah menyatakan perkara ini pada seluruh manusia ya. bukan sekadar untuk orang beriman orang Islam sahaja seluruh manusia kena cari Tuhan kerana kita ni daripada dicipta oleh Tuhan yang sama daripada nenek moyang yang sama iaitu Adam dan kita diciptakan laki perempuan ini itu sahaja dah menunjukkan kehebatan ya. pencipta ya, ha, lepas tu baru Allah bawa kepada wattaqullah barulah bertakwa kepada Allah kerana ada orang yang bila dia uh, tak lihat kepada Tuhan sebenar hmm. uh, akhirnya dia tidak menghargai Allah Subhanahu hmm. taala dan kalau kita taqwa kepada Allah kita kena menghargai hubungan dengan Allah satu dan yang keduanya wal arham iaitu hubungan silaturrahim yeah. uh, arham ini uh, banyak rahim yeah. ha, ini berkaitan dengan rahim yang ada pada seorang ibu jadi kena jaga betul-betul walaupun mungkinlah kita kata bahawa saya daripada perut ibu yang berbeza yeah. tapi asal usul kita daripada yeah. daripada Adam dan Hawa yeah. innallaha kana alaikum okay. ya Allah amat mengawasi apa yang kita buat sama ada kita ni jaga hubungan dengan Allah ataupun tidak kita menjaga hubungan dengan manusia ataupun tidak yeah. ya jadi ini asas uh, nilai universal menyeluruh pertama yang Allah bawakan dalam surah An-Nisa agar kita kalau perkataan raqiba itu kan ya. kalau raqib itu dia leher kan ya. ha, kalau katakan uh, ada binatang kesayangan kita letak tali ya. tu ya. Ha, itu uh, kita letak kat leher dia ha. Ha. ataupun kadang-kadang dulu pun anak saya saya pernah beli yang ya. ada monyet kat belakang oh, so. tu, ada tali panjang ya. tu ya. kan ya. jadi pas mengapa uh, letak dekat belakang tu pasal kalau dia nak lari eh tarik balik ha. semula ha, ya <laughs> jadi bila innallaha kana alaikum raqiba Sebenarnya uh, bila Allah kata Allah ini amat mengawasi, Allah ini memang amat dekat pada tuan-tuan, pada saya, pada setiap masa. Ya. Yeah. Ya, yeah? dan salah satu tanda kita ini amat dekat dengan Allah Subhanahu yeah? taala, ya, kalau kita amat sensitif dengan Allah Subhanahu taala, kita akan jaga hubungan dengan Allah wa tasalu nabi wal arham dan juga yang kedua arham iaitu kita merapatkan silaturahim. Ha itu yang kalau katakan beri salam katnya harapnya nanti kita bertemu dengan sahabat al-Quran kita semua aktiviti itu sebenarnya adalah aktiviti takwa. Betul. Ya melambangkan kita ini menyahut seruan daripada surah an-nisa ayat yang pertama dan kesan daripada yang pertama ini masuk kepada ayat yang kedua. Ya waatul yatama, iaitu kita tunaikan Berikanlah kepada anak-anak yatim yang sudah dewasa harta mereka jangan kamu menukar yang baik dengan yang buruk jangan kamu makan harta mereka bersama hartamu sesungguhnya tindakan menukar dan memakan itu adalah dosa yang yang besar ya istilahnya ya. innahu kanahuban kabira ya. jadi Ayat pertama dah cerita pasal silaturahim ya, tentang uh, lelaki perempuan kali ini cerita pasal satu lagi kumpulan manusia yang perlu diberi perhatian iaitu anak yatim. So, ya, ya, anak yatim. Anak yatim ni sama ada uh, anak yatim utamanya ayahnya meninggal. Ya. Ya, uh, dan juga dia melibatkan mak dia terpisahlah apa sebagai cabaran hidup. Jadi Allah menyatakan wa atul yatama amwalahum. ...kena beri hak harta anak yatim ini jangan tukar-tukar. Ya. Ha jangan tukar-tukar. Kadang-kadang katakan dia anak yatim dia duduk dengan kita, ustaz kan. Hmm. Kemudian ayah ni banyak duit ya. kan. Dia ada kereta besar. Oh kita ada kereta kecil je yes, yes. kan kemudian kita asyik guna kereta besar je ustaz <laughs> kereta kecil tu kita simpan <laughs> je pasal kita kereta mainan <laughs> tak boleh guna kan ha, tapi kalau kereta kecil <laughs> kita asyik guna je kereta itu sampai rosak yeah. ya itu sebenarnya yeah. wala tatabaddalul khabitha bit tayyib yeah. ya jangan ditukarkan ataupun sama ini kita ada rumah kecil mm -hmm. dia ada rumah besar mm -hmm. kita asyik guna rumah besarnya sahaja mm -hmm. sampai kan rosak rumah tersebut mm -hmm. yang itu adalah peringatan daripada Allah jangan ditukarkan al habith bit tayyib dan yang keduanya wala takulu jangan makan amwalahum ila amwalikum jangan makan harta mereka jadi maksudnya bila ada harta duit bank pasal anak tu anak yatim mungkin anak kecil jadi yeah. kita ambil duitnya kita gunakan sepatutnya kita makan nasi yeah? nasi biasa saja selama ni bila ada anak yatim tu nasi Arab setiap hari yeah, yeah? kan nasi mandi nasi golek ayam <laughs> ayam kambing golek semualah yeah? subhanallah pasal apa pasal duit banyak ah <laughs> ha, yang itu tandanya apa tandanya makan harta anak yatim. Allah. Ha, itu sebabnya bagi pengusaha a uh, apa pusat anak yatim mm -mm. Uh, jangan main-main. Ya, yeah, yeah, dia kumpul duit, yeah. lepas tu dia punya gaji ataupun dia punya makanannya mm. lebih hebat daripada yeah. anak yatim. Allahuakbar. Bahaya Allah ingatkan. Ya, yeah, pasal ini adalah anak yatim ni adalah ins, uh, kumpulan kedua yang boleh dimanipulasikan dalam masyarakat. Masya-Allah. Ya, yeah, kalau ayat pertama tadi tu Allah ingatkan tentang nisa tentang ya. wanita ayat kedua ni pasal anak yatim. Wow. Jadi kalau kita boleh menghargai wanita dalam rumah ya, ya ibu kita, ayah kakak kita, adik perempuan kita dan juga isteri kita, insyaallah kita akan lebih sensitif tentang harta anak yatim. Ya tapi kalau dalam rumah pun tak jaga dia memberi kesan pada harta anak yatim pasal dia bukan boleh balas pun mm -hmm. kan dia tak boleh balas apatah lagi kalau dia masih belum belum dewasa ataupun mencapai tahap uh, apa balik ataupun rusht istilahnya yeah. nanti kita akan tengok istilah ni maka kita bawa kepada ayat yang ketiga ustaz sambung lagi tentang anak yatim ya tentang anak yatim iaitu wa in khiftum ya jika kamu takut alla tuqsitu fil yatama ya iaitu kamu tidak berlaku adil pada anak-anak yatim fa khihu ah ha, yang ini bawa kepada nikah ustaz ya ah ha, yang ini ayat ni sensitif ni kan ya. bagi sesetengah orang tapi kita kena faham betul-betul ya. ustaz ya pasal bila bila saya baca ayat ini uh, anak yatim tapi tiba-tiba pula wujud ha. uh, nikah kemudian 2 3 4 oh ya. ha, itu lagi sensitif ya. kan uh, dan ada orang kata sebenarnya yang utamanya 2 3 4 Ya, bukan yang satu. Pasal okay. tengok permulaannya tu dua, tiga, empat. Adakah cara kefahaman itu betul? Mari kita tengok dahulu. Uh -huh. Ya. Jika kamu takut Allah tu ya. Jika kamu takut untuk uh, tidak adil, maka uh, fil yatama pada anak yatim bernikahlah. Uh -huh. Ceritanya mungkin dia bela, bela waktu kecil Ustaz ni katakan umur 10 tahun, kemudian besar 15 tahun, 18 tahun. Lepas tu dia berminat pula pasal dia dah besar tu. Waktu kecil tu dia tak berapa comel pasal dia hingus apa semua -semuanya, kan. Uh -huh. Tapi bila dah besar tu, Betul. wah dia punya uh, alis mata uh -huh. apa sebagainya uh -huh. dia berminat. Allah kata, okey, tak ada masalah. Pasal ini apa ayah angkat, uh -huh. dia uh, tetap ayah angkat. Betul. Dia. maksudnya dia tak adalah pula jadi oh tak boleh kahwin ke uh -huh. tak. Dia benarkan. Uh -huh. Faqihu matabalakum minan nisa imatna wasulasa wa ruba yeah. iaitu boleh berkahwin daripada uh, apa yang baik bagi kamu daripada wanita itu daripada anak yatim itu 2 3 4 2 3 4 okey jadi uh, sebelum kita pergi pada 2 3 4 banyak ramai yang akan kata wah ini maksudnya kalau kita ni uh, anak yatim saja ke yeah. tidak Maksudnya anak yatim ini pasal kita nak selamatkan Betul. anak yatim tersebut, mungkin kena uh, kahwin. Hmm. Kalau itu, kita nak uh, capai. Yeah. Okay. Tetapi bila bercakap tentang istilah tokos itu, daripada perkataan kestok, iaitu adil, ada tiga komponen. Yeah. So beza. Pasal di hujung tu Allah cakap uh, tentang adil, tapi awal ini tentang kest. Dua-dua adil diterjemahkan. Hmm. Tapi kest ini, dia ada tiga perkara. Iaitu adil itu apabila kita uh, adil, mempunyai bukti kita menyemak sesuatu perkara sebelum kita membuat uh, penilaian hmm. sebelum ya kalau adil tu kita terus saja kita kata okey saya nak buat nak bagi dua bagi dua macam itulah adil kan tapi qis ini sebelum dia buat penilaian ya membuat penilaian itu dia kaji dulu apa yang patut. Hmm. Ah yang ini kena ada apa contohlah kan Betul. kalau katakan nak adil dengan anak saya, hmm. adil ni eh, Islam adil. Saya kata je anak saya bagi seringgit... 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 Hmm. contohnya kan. Betul. Tapi kalau quest saya kena tanya dulu yang umur 2 hmm. tahun ini perlukan apa? Betul. Betul. Kalau abang ni nak beli kasut, hmm. bola ataupun kasut bagi sekolah Yang lah, eh. kasut bola tu mungkin uh, lebih sikit kan. Kasut pergi sekolah. Takkanlah kita bagi RM1 je. Kan <laughs> dan adik je ni dah hmm. memang kasut ada 2, 3 pasang tu pasal uh, Ambil kakak abang dia punya. Bagi RM1 ke RM10 ke dia tak digunakan. Jadi, uh, mungkin adil ya. Tetapi sebenarnya, kust ini sebenarnya adalah sebelum dia buat keputusan, dia ada maklumat. Nombor dua, dia mempunyai penilaian yang adil. Dan yang ketiga, dia buat apa yang dia cakap. Ha, jadi, kalau adil, dia hanya penilaian saja. Dia kata, okey, dua, dua. Ataupun satu, satu. Tapi kalau kust ini, dia lebih... Oh. Jadi kaji dulu, eh? kaji dulu. Jadi itu menyebabkan bila nak ambil dua tiga empat kalau bernikah seseorang itu kena ada tiga kemahiran ini. Dia mantap untuk mengkaji maklumat, kemudian dia membuat penilaian yang yeah. betul dan kemudian kena buat betul-betul. Dia yeah. mesti uh, apa? firm ataupun tegas nak yeah. ambil keputusan. Yeah. Kalau macam uh, abang janganlah abang kan dia pun okey. Oh, kena marah sikit je dah. Oh, okey. <laughs> Jadi orang-orang <laughs> begini dia sukar untuk menjadi qist yeah. uh, bil lagi seperti sebentar tadi. InsyaAllah. Maka Allah cakap kalau fain haiftum alla ta'dilu ta tidak adil nak buat penilaian pun susah mm -hmm. kan? Maka Allah cakap fawahidah. Yeah. Satu cukup fawahida au ma malakat aymanukum ataupun sambo sahaya ini zaman dahulu lah zalika adna alla ta'ulu ini adalah lebih dekat untuk mengelakkan daripada berlaku zalim ya jadi itu adalah perkara ayat yang ketiga membawa kita kepada ayat nombor 4 ustaz ya mungkin kita nak baca sikit pasal ini ada kaitan dengan pengurusan rumah tangga sila ustaz ayat yang keempat saya keempat baik kita cuba ayat yang keempat bacaan kita insyaallah auzubillahi minasyaitonirrajim وآتوا النساء صدقاتهن نحله فإن طبن لكم عن شيء منه نفساً فكلوه هنيئا أم مريئا صدق الله العظيم keempat ini Ustaz adalah rahsia uh, memulakan perkahwinan, oh. macam mana uh, cara nak menentukan mahar ya. ataupun menentukan mas kahwin. Ya. Nah, tetapi kita sebelum nak melihat ayat empat ini lebih lanjut ya. kita lihat dahulu perkataan pada hari ini ya. iaitu perkataan nafasa", nafasa iaitu perkataannya bermaksud bernafas ataupun dia ada kaitan dengan jiwa, setiap jiwa yang bernafas itu uh, adalah nafasa, nafsun, berulang 298 kali di dalam Al-Quran dan Allah nyatakan pada ayat pertama bahawa wahai manusia kamu semua dijadikan daripada nafsul ataupun nafsin wahidah daripada jiwa yang satu ya bermula dengan Nabi Adam dan ini perkenalan pengenalan kepada kepada diri kita bila kita sedar Nabi Adam ini kita tahu sejarah kita ya sejarah kita ini telah disampaikan pada surah al-baqarah kali ini Allah membawakan nilai tambah iaitu daripada insan yang satu ini kita ada pasangan Nabi Adam ada pasangan ya. kemudian laki perempuan kerana ada tanggungjawab ya ha, ada tanggungjawab bukan Allah ciptakan begitu ya. laki-laki perempuan-perempuan begitu saja <laughs> happy-happy bergembira bukan tapi ada tanggungjawab untuk ya. bertakwa kepada Allah dan jaga sambungkan silaturahim Itulah yang kita belajar daripada ya. nafas sebentar tadi. Selagi kita bernafas, kita kena bertakwa dan jaga silaturahim. Ya. Kita berhenti sebentar, kita kembali my Quran time, baca, faham, amal insya-Allah. Isteri cerdik yang soleha Penyejuk mata Penawar hati Penyejuk jiwa Di rumah ia isteri Di jalanan kawan Di waktu kita buntu Dia penunjuk jalan Silakan Ustaz dapatkan yang original original subhanallah itulah uh, antara apa lirik uh, nasid uh, isteri soleha daripada ustaz Nazri Johani yeah. ataupun Raihanlah eh uh, sarat dengan nasihat-nasihat uh, dan juga peringatan-peringatan saeh so, yeah. maknanya tak semudah itu makna wa thulatha wa ruba tidak semestinya atau tidak semudah itu yeah. dipandu dan diberi pandu oleh Allah Taala sebenarnya yeah. uh, dan sabak-sabak al-Quran semuanya barangkali ada yang terlepas topik kita semalam sebelum ini mungkin surah al-baqarah kurang jelas dan sebagainya bolehlah ikuti ulangkaji ataupun melihat ulangan di platform-platform rasmi kita Facebook kita Sahabah Al-Quran my #QuranTime dan juga my #QuranTime boleh juga bergabung dengan kami di YouTube Telegram dan juga Twitter uh, my hashtag Quran Time Official dan juga boleh ikut kami di Instagram my Quran Time Official. Jadi bolehlah sah. Yeah. Uh, tweet tweet kat situ ah. Uh. Twitter Twitter sah. Ya, yeah, berkongsi, berkongsi ya. Berkongsi apa sah. yang dapat. Ya. Ya. Apatah lagi kita dah habis dengan surah Al-Baqarah dan oh, surah al Imran. Mungkin dah nampak dah uh, pola ya. apakah yang Allah sedang sampaikan kepada kita. Sayalah pengalaman saya. Sebenarnya sah. uh, memang ialah macam tak baca berkhairah dengan Ali imran selama ni kan sahas. baca jalan-jalan jalan, jalan, jalan. <laughs> tapi rupa-rupanya ada mesej besar yang Allah tengah sampaikan Betul, dan uh, ia pastinya uh, akan mengubah merubah kepada jiwa-jiwa yeah. seperti tuan-tuan yang komited yeah ya membaca memahami dan mengamalkan betul terima kasih banyak kepada sahabat-sahabat al-Quran semuanya yang senantiasa bergabung walau di mana anda berada kita bersahabat dan kita tetap bersahabat dengan al-Quran jadi insyaallah kita nak kongsi pelusans dan juga para penonton sekalian apakah pengajian ataupun ulang kaji tajwid kita yang ingin kita kongsikan pada hari ini dan seperti biasa ni teman saya ni Ustaz ada gigi gigi kita dan kita nak kongsikan pada hari ini iaitu lah makhraj Asyafatain As ataupun makhruj antara dua bibir. Iaitulah antara dua bibir keadaan tertutup. Uh, iaitulah huruf, uh, dua huruf. Iaitu huruf ba dan juga huruf mim. Dan kita nak kongsi pada hari ini huruf mim dalam ayat yang kedua. Jadi bila kita tertutup ni maksudnya uh, macam ni nampak gigi lah. Okay. Yang sepatutnya bibir ni. Ini bibir kita ni. Dia tertutup lah. Macam ni dia senyum kan. Ha, ni? Hmm. Macam ni. Macam um, ni. Am... Um am ab, ha, kan am cuba ha, tu ab, ha, kan cuma sifat dia tu adalah macam ba ada sifat getaran ataupun qul qul ab ha, kan am wa am ab ha, ya, contoh kan jadi tutup mulut kita bila kita baca tu jangan jangan terbuka pula dekat mim contoh jadi pada ayat yang kedua contoh kan wa atul yatama ma, ma, ma tu kan ma ha, kan amwa kalau dalam keadaan sukun amwa amwa yang kita buka Wa'atul yatama awwa Awwa... tak tepatlah amwa amwa macam ya. tu ya itu uh, makhraj dua bibir dalam keadaan tertutup hmm macam ni hmm dua huruf mim dan juga ba wallahu araf masyaallah terima kasih uh, ustaz bercerita uh, tentang huruf mim dan usas. ba, ba ya maksudnya huruf yang tutup mulut sah ya tutup mulut bibir kita tutup mulut ya kalau buka tu memang tepat tepat Saat tepat ha. ya jadi kaitan dengan gigi juga ke saat? ada kaitan juga ada, maksudnya kan? gigi kita tu kat dalam kan kalau ha. gigi tak ada apa jadi ha. Ha. jadi dia boleh jadi uh, bibir kita masuk ke dalam babah oh, tadi okay. dia terlebih sangat ya. dia punya uh, cara menyebut dia yes, ya? yes. Ba, ba. Oh itu macam uh, BB dulu Ustaz. Macam mana? BB BB pun ada juga. Baby. Baby. Yeah. baby. Yeah. baby. Okey, masya-Allah. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita belajar sebentar sikit daripada huruf mim dan ba dan syafatain. allah syafaatain ya. Dua uh, bibir. Bibi. Kalau dalam surah Al-Balad tu Allah yeah. Nyatakan, allah memberi syafatain yeah, ini. Uh, anugerah memang anugerah. Allahu Akbar. Ya. Allah uh, Ustaz ni kalau ada sahabat kita yang mungkin uh, bibinya itu mungkin sedikit uh, uh, tidak lengkap Betul. ya. Jadi kesan juga secara menyebut itu ya. dan ada, ada setengah orang kalau yang... setengah kalau dalam sakit bibir sakit mulut kan ha, ulcer. dah memberi kesan ulser sebab dah memberi kesan ulser. Jadi Betul. satu nikmatlah lah oh, Nikmat ya. Ini. Maksudnya mulut ini sebenarnya nikmat ya, untuk kita mengucapkan zikir, ya, alunan al-Quran berbanding Betul. kalau kita gunakan peluang yang sama ya. tapi untuk bukan mem membaca oh. Al-Quran tapi membuang. Ah <laughs> ha, itu yang kita tak nak ustaz oh, ya. Jadi, sabuk, Insya-Allah hari ini kita ya. teruskan sebentar tadi pada ya. ayat yang keempat ustaz ya. Ustaz membacakan wa atun nisa ini bercakap tentang pembinaan sebuah rumah tangga berikan kepada wanita kepada perempuan itu saduqatihinna nihlah yeah. ya iaitu yeah. saduqathinna maksudnya mahar-mahar mereka, yeah. mereka maskawit maker yeah. ya dia saduqatihinna dia kalau sedekah hmm. itu sedekah yeah. ha ini mahar bukan sedekah uh. ini memang kewajipan ya yang Allah suruh jadi jangan pula ada yang kata saya tak mampu kan jadi saya bagilah macam sahabat kan yeah. sahabat kan ada yang kata bagi kurma kan uh -huh. jadi sini nak bagi kurma boleh ke <laughs> uh, kan syarat di sini adalah uh -huh. saduqatihimna nihlah nihlah ni nihla maksudnya adalah dengan tulus ya dengan betul-betul kita bagi itu menghargai seorang insan yang dijaga oleh ayahnya selama ini kemudian dia memindahkan tanggungjawab itu kepada seorang lelaki. Yeah. Ini semangat ataupun inilah ruh daripada uh, al-Quran pasal di dalam uh, jahiliah asasnya, mm -hmm. wanita ini dipandang uh, apa sebagai hina yeah, ataupun kelas kedua Ito. sebagai komoditi boleh dijual-jual. Yeah. Lepas tu bila dah kahwin, ada masih lagi agama agama tertentu sekarang ini? Mm -hmm. Kalau dah kahwin ya kalau dah kahwin anak tu dah kira tak ada dah dengan ayah dia. Ya, kira habis lah. Pisah terus. Pisah tu tak boleh nak jumpa ayahnya Allah pun akbar. kena melalui suami uh -huh. dan kalau suami kata no uh -huh. tidak uh -huh. tak ya yeah. ha, ini masih berlaku lagi beberapa negara di dunia ini masih lagi menggunakan perkara tersebut dan di dalam uh, masyarakat Islam pun kadang-kadang uh -huh. terpengaruh dengan perkara ini itu yang menyebabkan dia kata wah oh, suami ketua keluarga uh -huh. kalau dia kata nak balik kampung okey uh -huh. suami 5 hari isteri setengah hari. Allahu akbar. Kan ya, pasal dia kata Ya. Yeah. Syurga di bawah Awu. tapak kaki tak tahulah kan. Mana dia dapat <laughs> dia punya panduan itu dan ini yang kita ingin uh, lihat bahawa rupa-rupanya Quran memperjuangkan hak wanita. Masya-Allah. Ya, yeah? uh, bukan kumpulan feminisme, yeah. ada yang kata tak puas hati, kan. Ah uh, dia sama ada tak puas hati dengan Quran ataupun tak puas hati dengan uh, dengan orang Islam. Ya. Ya. Jadi kalau orang Islam tak beramal dengan Al-Quran... ...ini memang ramai. Ya. Tetapi kalau kita betul-betul baca Al-Quran ini... ...kita doakan agar lebih ramai lagi... ...insan-insan yang terkesan dengan Al-Quran... Ya. ...kita kena baiki masyarakat. Ya, so. ya. Dan dalam ayat ini Allah menyatakan... ...fain ya, jika mereka berbaik hati... ...lakum ansyai'in minhu nafsan... ...fakuluhu hani'an maria. Kalau dia kata kita dah bagi mahar... ...kemudian dia pulangkan balik... Uh, ...berbaik hatilah tuibna ya, ya. ini. Baik secara rela diri, nafsan. Ya. Ha, tak ada pula suami kata, aku dah bagi kau, kalau kau tak bagi ke aku balik oh. duit yang aku bagi hari uh, itu, uh, itu uh, ya, emas ke apa uh, sebagainya uh, itu, uh, bersedia je lah. <laughs> ha, kalau itu yang dipaksa, itu bukannya uh, dibenarkan oleh Allah SWT. Mm. Kalau uh, secara rela, yeah. hani makanlah ya. Ya, dengan senang hati, dengan tenang, dengan nikmat itu dibenarkan Hani ya. ni jadi ini ayat keempat ini memulakan sebuah pernikahan ya yeah. sebuah pernikahan dan kalau ada yang tanya mahar ini uh, untuk berapa lama kan untuk ber berapa banyak mm -hmm. dia taklah ada spesifik tetapi paling kurang pun kalau katakanlah uh, lepas kahwin tu meninggal contohnya yeah. kan meninggal si suami paling kurang mungkin 2 3 bulan kalau bagus lagi sampai setahun dia boleh hidup tanpa terkesan. Ya. Ha, kalau selama ini dia mungkin satu hari perlukan RM20. Ya. 20 kali 3 bulan itu ya. kita boleh semak ya. paling kurang itu. Agar apa kita sebenarnya sedang sedang meraikan, sedang menghormati satu amanah. Datang bukan sekadar daripada siapa ya. tapi datang daripada Allah yang menurunkan ayat pada pada hari ini. Jadi kita nak baca seterusnya ee macam mana pula kalau kita berinteraksi dengan sufaha ya dengan anak yatim dengan orang-orang yang anak-anak kecil ya apa maksudnya sufaha kita baca dahulu ayat kelima hingga ayat yang ke-6 sila ustaz terima kasih ustaz kita ada baki dua ayat ustaz uh -huh. tapi panjang ayat dia ustaz boleh tahan kan? boleh tahan panjang dia jadi bila ayat panjang macam ni kita perlu perhatikan uh, tempat kita nak waqaf dan juga ibtida' eh kadang-kadang uh, Uh, walaupun diberi pilihan ustaz yes. yang warna hijau tu mm -hmm. uh, kalau lah sendiri kadang kadang saya tak sampai juga ustaz mm -hmm. dan saya akan memilih wakaf-wakaf yang sesuailah okay. yang bersesuaian uh, sebab itu penting dalam bacaan al-Quran kita ini pernafasan kita uh, dan pernah juga kita kongsikan ustaz antara tips ataupun cara kita nak uh, menjaga nafas kita antaranya kita buat latihan ketika kita mandi contohnya bila shower air itu kan kita tahan nafas kita hari ini berapa lama ataupun uh, sesekali kita apa bercuti hmm. ketika mandi di pantai ke sebagainya kita cuba selam dan tahan nafas kita uh, ataupun uh, kita menjaga makan kita lah jangan maksudnya mana? kalau nak mengaji ni biasanya jangan terlalu uh, makan terlalu banyak lah supaya dia tak oh, kalau terlalu kata saya eh saya -eh. Uh, eh oh, oh se -eh, se eh ni apa? dia macam sempuk lah sempuk nafas pendek tak sampai pasal perut penuh. Perut penuh. Ah, <laughs> contoh. Ah, <laughs> contoh kan. Jadi kita hati-hatilah. Dan memang tak tak berapa elok pun untuk kesihatan sebenarnya ya. kan. Kalau kita terlapau, terlebih makan dan sebagainya. Jadi insyaAllah mari kita cuba baca dua ayat. Ayat yang kelima dan ayat yang keenam. InsyaAllah kita sambung dengan Taranum Jiharkan insyaAllah. rajim <tuh> ولا تؤتوا السفهاء اموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان انستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيراً فليأكل بالمعروف، ومن كان فقيراً فليأكل بالمعروف، فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا صدق الله العظيم صدق الله العظيم 6 yes. halaman ini banyak bercerita tentang hak wanita mm -hmm. ya dan juga anak yatim yes, ya dua perkara inilah ya dan kalau disambung sikit pada ayat ke kelima ini yes, wala tutsufah ya janganlah kamu serahkan pada orang yang belum sempurna akalnya itu namanya safih yes, ataupun safah, sufaha ya iaitu orang yang belum sempurna ni siapa anak-anak ini yes. ya kalau katakan dia kecil yes. ayahnya meninggal yes. anak yatim ini jadi digelar sebagai sufaha dia yes. tak matang lagi yes, maka pada waktu itu jangan beri kepada mereka allati ja'ala lahu lakum qiyaman warzuquhum ya iaitu harta mereka ya kamu yang dijadikan Allah sebagai pokok kehidupan jadi maksudnya ialah apa yang perlu dibuat pada waktu itu ialah kita gunakan rezeki ataupun harta itu untuk uh, membantu ataupun menyara mereka ya. Ha, boleh ya untuk kegunaan anak yatim tersebut uh, wa ya dan kemudian berilah mereka belanja dan pakaian daripada hasil harta itu ya waqulu lahum yeah. qaulan ma'rufa dan hendaklah bercakap dengan perkataan yang yang baik yeah. ceritanya ialah apa uh, ada harta ustaz ada harta jadi kita kena bagi gunakan untuk anak yatim tersebut mm -hmm. cabarannya ialah kalau katakan kita duit sikit uh -huh. ataupun ada juga orang duit banyak dia dapat harta lebih harta oh, free ah, ha, ya, padahal itu bukan harta dia. Uh -huh. Jadi kesannya ialah kalau dia tidak gunakan untuk anak yatim satu ataupun dia pergi makan harta Allah anak yatim Allah. itu, maka Allah menyatakan ataupun Allah menemplak, hmm. ya. Allah mengingatkan di sini dan berikan kepada mereka pakaian waqulu lahum qaulan ma'rufa, maksudnya kena uh, dah kita tolong, hmm. Kita kena juga cakap dengan perkataan yang baik. Baik. Isunya apa? Isunya ialah anak yatim, Ustaz. Dia ada anak yatim, anak orang lain, anak ya. uh, anak uh, apa si uh, adik kita ke ha. ataupun orang lainlah dengan anak kita. Ha. Bila dia ada dalam satu rumah, ya. uh, pada waktu itu kita tahu bahawa bagaimana kasih sayang berlaku. Ya, ya biasanya kita akan utamakan anak ya. anak kita betul. Tetapi Allah kata waqulu qaw, lahum qaulan ma'rufa kena cakap elok-elok dengan mereka tidak boleh dianak tirikan yeah. walaupun memang, memang anak tiri <laughs> kan memang Bezir -bezir lah, kan. anak angkat tak boleh ya pasal apa pasal mereka ini adalah orang-orang yang diperjuangkan oleh al-Quran oleh Allah Subhanahu taala ya Allah sampai bawa beberapa ayat ya, ini dan kalau kita tengok dalam surah ad-duha Al pun ya, sah -sah. Allah cakap tentang Allah yang uh, hmm. apa membawa Nabi Muhammad itu Terus. anak yatim diperjuangkan dan Nabi memperjuangkan hmm. anak yatim ya jadi pada ayat yang ke-6 itu Allah menyambung balik ya kalau katakan mereka ini sudah uh, kecil kecil okay. kemudian apa yang perlu dibuat kalau mereka ni makin lama makin dah uh, dewasa wa yeah. batalu ya hendaklah uji anak-anak yatim itu hatta sehingga mereka baligh balaruh mereka sampai pada umur untuk berkahwin ya yeah. fa in uh, nastum minhum jika kamu menganggap anasa uh, itu anastum mm -mm. uh, itu kamu melihat daripada mereka matang rusyda mm -mm saya pulangkan. Oh. berilah harta tersebut uh, ilaihim abwalahum. Bagi balik harta mereka, jangan ditahan-tahan. Yeah. Jangan pula kata saya rasa kamu ni uh, tidak cukup matang. Huh. Istilah Allah gunakan itu uh, nastum. Lihat secara luaran. Hmm. Uh, tak payah tengok pada hati pula yeah, yeah. kan. Okey, <laughs> saya nak uji hati kamu, adakah kamu ni pandai kira-kira untuk uh -huh. uh, uruskan harta tak payah. Betul. Kalau rasa dia dah uh, baligh, uh, sesuai matang dan juga uh, boleh menguruskan yeah. Fadfa'u yeah, ya serahkan wala takuluha yeah. israfan wabidaron ay yakbaru yeah. ya sekali lagi Allah mengingatkan jangan makan secara melampau wabidaron tergesa-gesa ay yakbaru sebelum mereka meningkat dewasa yeah. okey ada dua perkara satu jangan makan melampau-lampau maksudnya boleh nak gunakan pasal ada sahabat ustaz bila yeah. faham tentang ayat jangan makan harta anak yatim mereka buat dua dapur oh ya yeah. sampaikan dua periuk yang berbeza uh -huh. ini makanan untuk anak yatim dalam rumah mereka yeah. dan ini anak uh, biasa anak okay. dia lah tapi Allah kata tak apa ya yeah. tu itu kalau bercampur itu is okay yeah. tapi jangan israfah oh, jangan israf. melampau-lampau ya yeah. macam tadilah kan yes, kita yes. biasa makan nasi ayam ay, nasi biasa <laughs> ini nasi mandi nasi ayam gulik semuanya bila ada anak yatim bila uh -huh. anak yatim dah tak ada eh nasi biasa tadi <laughs> ha nah, itu namanya israf. ya yeah. yeah, melampau dan yang kedua nya ialah apa Allah mengingatkan wa bidara apa maksud bidara ini kita tergesa-gesa menyerahkan harta uh, untuk Uh, sebelum dia besar oh. sebelum dia dewasa. Apa maksud tergesa-gesa? Satu tergesa-gesa, pasal kita nak habiskan tergesa-gesa. Ah. Pasal apa? Pasal bila dia dah balik nanti, kita kena serahkan pada dia. Jadi Betul. kita habiskan cepat-cepat. Ah Allah tahu sebenarnya oh, sebab... manusia, kita lah uzatnya ah. kalau ada peluang orang nak kan nampak pun. Betul. Tapi Allah nampak perkara ini adalah satu corruption ataupun satu uh, perkara yang tidak dibenarkan di dalam dalam surah An-Nisa. Wa man kana ghaniyan <tip> ya yeah, jika kamu mampu maka hendaklah dia menahan diri maksudnya kalau katakan kita kaya yeah. tak payahlah ambil processing fee kan uh. ada rumah anak yatim okay. dia ambil processing fee uh. berkadang okey tapi jangan sampai gaji CEO uh. dia tu sampai 20 30000 kan untuk menguruskan dua orang anak <laughs> kan yang itu itu bukan makruf bukan yeah. sesuatu yang biasa maka kalau kaya kalau dah cukup tak payahlah ambil Ya Allah ya. nyatakan situ, wamkan faqiran falyakul bil ma'ruf. yang Allah cakap, kalau kamu ni fakir, tak cukup duit, ya pengusaha tak, uh, apa rumah anak yatim, hmm. ambil bil ma'ruf. Ya ma'ruf tu maksudnya yang sekadarnya lah ya, ya. maksudnya kalau biasanya pem, pengusaha dapat gaji berapa ribu, tengok uh -huh. pada waktu itu dan itu sahaja yang dibenarkan, jangan sampai jangan sampai membawa kepada Terlebih ya. ya dan akhir sekali faida dafa'tum bila dah beri itu pastikan ada saksi dan pastikan kita ingat waqafa billahi hasiba ya Allah lah sebaik-baik pengawas uh, sebagai penghitung ya. sebagai auditor yes. ya uh, pasal kalau tak ada orang audit uh, apa tempat rumah kita Allah. ke ataupun persatuan kita tapi Allah akan audit jadi ini sebagai Uh, panduan daripada ayat ataupun halaman yes, 77 ustaz ya. ya yang mungkin kalau ustaz boleh ulang balik ya, ayat saz. kelima tadi yang ya. atas itu pasal nak cerita bahawa dengan anak yatim walaupun mereka kecil mereka tidak boleh melawan tetapi ataupun mereka uh, nak report ke polis ya, ayat 5 itu sebagai panduan Semang kepada kita semua. Saya Ustaz. Baik, terima kasih Ustaz. Uh, baik sekali penerangan hari ini Ustaz sebab kadang, -kadang memang kita berjumpa Ustaz ada orang yang ambil kesempatan Ustaz menggunakan uh, anak-anak yatim untuk mencari duit, Betul. ber apa ber berpanas, berhujan Ustaz. Dia hantar dengan van oh, turut jual ya, kami Ustaz. anak yatim kan yang itu tak apalah kalau katakan betul, betul kan tapi isunya ialah pengurusan pengurusan anak yatim ini tak? yang ada dalam ya subhanallah. mudah kita sama-sama ambil iktibar InsyaAllah allah ya. Baik kita baca yang kelima insya-Allah. Auzubillahi minasy syaithanir rajim. Wala tuktus sufaha amwalakum allati ja'ala Allah warzuquhum fiha wa tasuhum wa qulu lahum qulanna 'urfa sadaqallahu alazim dan janganlah kamu serahkan kepada orang yang belum sempurna akalnya hati mereka yang dijadikan sebagai pokok kehidupan tetapi berilah kepada mereka belanja dan pakaian dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang baik. Ya. Jadi satu dalam rumah tapi anak yatim kadang-kadang kita tak tahu Ustaz ya kecuali kita kena survey, kita kena peka pada masyarakat. Sebabnya kita kepada AJK surau ya, ya kepada pengerusi masyarakat kena ambil catna terhadap kalau ada orang yang meninggal ya kalau katakan di dalam satu masyarakat tu ada yang ya. ayah meninggal, mak meninggal apa sebagainya, Kenapa si anak yatim ini. Ya database ini perlu ada yes, yes. agar kita terus boleh memperjuangkan anak yatim dan bercakap dengan mereka dengan perkataan yang bagus. Khatir yes, yes. bila dia tak bayar yuran dekat sekolah, Allah. dia tak makan, bila kita marah dia, yes, yes. Rupa rupanya mereka anak yatim yang sebenarnya. Mereka itu diperjuangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membawa kita pada resolusi pada hari ini sama-sama iaitu pada ayat yang pertama jaga silaturahim pada setiap masa kita sebagai tanda takwa makin kita suka memberi assalamualaikum, makin kita suka menyapa orang di jalan, bersama bertemu ibu ayah call, ayah kita telefon mak ayah kita dan saudara kita, itu tanda kita membina takwa. Yang pertama. Yang kedua, perjuangkan adat yatim dalam masyarakat. Kerana mereka adalah orang-orang yang diperjuangkan oleh Allah Swt dalam halaman 77 dalam surah An-Nisa dan ini juga diperjuangkan oleh Nabi Muhammad SAW dan yang ketiganya jaga hak harta anak yatim wanita anak kecil dalam masyarakat dan jangan dipermainkan mereka jangan scam ya jangan menipu untuk mendapatkan duit daripada mereka yes. membuat promosi yang tidak berhemah Itu. kerana ini melambangkan kecelaruan dalam masyarakat dan sebenarnya kita tidak mengambil nilai daripada surah An-Nisa. Sama-sama kita doakan agar masyarakat ini menjaga hak pihak-pihak yang dinyatakan hmm. dan jangan menyalahgunakan segala peluang yang ada dalam kehidupan. Silakan Ustaz. Astagfirullah. Auz billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم يا الله يا رحمن ويا رحيم أني أداد أن ترك ميسى إني يا الله yang mana telah lama terputus ikatan silaturahimnya dengan ibu ayahnya, dengan adik beradiknya, dengan jiran tetangganya, dengan rakan sekerjanya, Ya Allah. Maka ya Allah kau pertautkanlah kembali ikatan itu ya Allah Ikatan yang membawa rahmat dan barakah serta kasih sayang daripadamu ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami jadikan kami orang-orang yang menjaga hak-hak anak-anak yatim ya Allah orang-orang yang memperjuangkan nasibnya ya Allah دنجن كوجدي كن كميني اورن اورن من انا انا يتيم يا الله <سؤال> برحمتك يا ارحم الراحمين <سؤال> كواد يا الله وانتو تروس من العا علم علم دري فدا القران برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم Walhamdulillahirabbil <tuk> -min> ta ala ya ta ala. ya alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal yakal. Amin rabbil alamin. mudah Allah mengurniakan taufik hidayah kepada kita untuk kita terus mengambil menghargai silaturahim Gala. dalam kehidupan kita seharian. Inilah intisari daripada hidayah Al-Quran kita menyebut pada tuan-tuan untuk bersama dalam wakaf untuk ummah agar kita dapat menjadi umat yang memperjuangkan anak yatim, golongan wanita dengan secara yang adil bukan untuk dimanipulasikan dan tuan-tuan boleh menyumbang dengan nombor tertera di atas skrin ini kita ingin menyampaikan Quran, mushaf Quran ini kepada anak yatim, kepada golongan yang mungkin kurang berkemampuan untuk membelinya tetapi dengan kerjasama tuan-tuan, sumbangan tuan-tuan harapnya mereka juga yang akan memperjuangkan nasib orang-orang yang kurang Minil. bernasib baik pada masa-masa yang akan datang ya, insyaAllah insya kita bertemu lagi Saz, Saz. pada jam 5 petang ya. pada jam 10 malam dan pada jam 6 pagi, tuan-tuan terus kita mendalami permulaan surah An-Nisa ini, moga-moga surah An-Nisa ini mencerahkan kita dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang istiqamah, terima kasih program ini dibawakan oleh ya, Mofaz yang kita harapkan kita terus bersama anak yatim bersama yeah. golongan wanita untuk keadilan seluruh dunia. Al-Quran Time baca faham amat insya-Allah.